Halo guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama dengan saya di Tengkuruk Channel. Jadi untuk topik kali ini kita masih lagi membahaskan tentang pasukan Timnas Indonesia. Kenapa Timnas Indonesia? Karena pasukan Timnas Indonesia merupakan antara tim yang ada peluang besar ya untuk layak ke putaran yang seterusnya di kualifikasi Piala Dunia 2026. Nah, apabila melihat bagaimana pasukan Timnas Indonesia mengecapi kemenangan demi kemenangan menentang pihak lawan di kualifikasi Piala Dunia 2026 ini, terdapat banyak media yang menyoroti pasukan Timnas Indonesia. Mereka sudah mula berhati-hati tentang kekuatan pasukan Timnas Indonesia. Tidak ketinggalan, di Malaysia juga turut memberi perhatian terhadap bagaimana pasukan Timnas Indonesia dari segi kekuatan dan juga pencapaian yang telah dikecapi oleh pasukan Timnas Indonesia. Baru-baru ini apabila melihat kemenangan yang telah dikecapi ataupun diperolehi oleh pasukan Timnas Indonesia setelah mengalahkan pasukan Vietnam, iaitu musuh tradisi pasukan Timnas Indonesia. Di sini telah tercipta sejarah selama 20 tahun pasukan Timnas Indonesia bertahan. Akhirnya kemenangan memihak pada pasukan Timnas Indonesia. Dua perlawanan telah dihadapi oleh pasukan Timnas Indonesia, bermula di Indonesia, selepas tu perlawanan kedua di Vietnam. Nah, di situ kedua-dua perlawanan tersebut dibenangi oleh pasukan Timnas Indonesia dan tanpa sebarang jaringan yang diberi oleh pasukan Timnas Indonesia terhadap pasukan Vietnam. Bermakna di sini pasukan Timnas Indonesia tidak bisa dipandang remeh lagi saat ini, kerana kekuatan pasukan Timnas Indonesia saat ini telah dihiasi oleh wajah-wajah baru yang memperkuatkan, memperjuangkan pasukan Timnas Indonesia. So, untuk kali ini kita lihat bagaimana kita bisa bersaing dengan Indonesia. Malaysia bahas kemenangan Indonesia bantai Vietnam. Nah, di sini saya melihat apabila pasukan Timnas Indonesia telah memenangi beberapa perlawanan, di situ melihat pada ranking FIFA, pasukan Timnas Indonesia telah naik ranking dan saya melihat Indonesia telah mendahului pasukan Timnas Malaysia. So, walau bagaimanapun apabila kita mencerita tentang sepak bola ini, dia ada kadang-kadang pasang, ada surutnya, tetapi ada juga perkara-perkara yang harus diambil perhatian dan juga mungkin diambil inspirasi daripada pasukan Timnas Indonesia. Jadi, ayo sama-sama kita saksikan bagaimana komen-komen ataupun reaksi ataupun respon orang-orang Malaysia terhadap kemenangan Indonesia dan apa yang orang Malaysia lihat Timnas Indonesia saat ini. Jadi langsung kita saksikan klip video ini bersama-sama. Jom. Realistik aku faham korang sekarang ni tengok Indonesia tengah meningkat naik kan. So aku rasa Indonesia pun mengalami, masa kita tengah naik, Indonesia tengah mengalami satu fasa proses. So kita pun melalui fasa yang sama dan aku masih optimis kita mampu layak ke pusingan 3. Sebab itulah aku rasa kita akan dapat mudah-mudahan biar kita sama-sama seiringkan guys. Korea, Jepun, itu yang aku nak tengok Malaysia macam mana. Okey. 2 Malaysia 0. Ini merupakan satu keputusan yang sebenarnya ini kekalahan Malaysia menentang Oman. Hati terutamanya kepada penyokong Harimau Melayu. Pasukan Malaysia tewas kepada Oman. Malaysia perlu bangkit. Malaysia telah cuba untuk berjuang menentang Oman tempat mereka habis-habisan. Lawanan ini juga sebenarnya menunjukkan sebenarnya pasukan Malaysia ni masih kurang kualiti individual, terutamanya penguasaan bola kalau berbanding dengan pasukan Timur Tengah dah terbukti dalam beberapa perlawanan sebelum ini. Malaysia sebenarnya bermain dengan agak baik separuh masa pertama, tidak melepaskan sebarang gol separuh masa pertama. Namun separuh masa kedua, kemungkinan taktikal Malaysia telah berjaya dibaca oleh jurulatih Oman yang merupakan bekas jurulatih skuad kebangsaan Republik Czech Yugoslavia Praha. So mungkin pengalaman jurulatih juga, mungkin faktor sedikit kesilapan daripada pemain pertahanan khususnya Timur Melayu. Jadi inilah korang
keputusan akhirnya Dia 2-0. selalu berbuka dengan kolak, es pisang hijau, gorengan. Tapi malam semalam, tim Indonesia mereka berbuka dengan lauk Vietnam. Diperhatikan timnas Dan Vietnam Indonesia. kat tempat sendiri sampai 3-0. 3-0 guys. Aku suka gila dengan player-player Indonesia. Bila diorang menyerang tu, diorang tak statik tau. Diorang ada diorang punya off ball movement tau. Bila member dah passing, dia akan terus bergerak ke hadapan untuk melakukan through ball yang cantik. Kau boleh tengok sepanjang game tu, diorang main attractive football. Dan gol-gol yang dihasilkan, gol yang pertama sebenarnya datang daripada corner. Member datang daripada jauh, man. Oh, Daripada betul lah. jauh, Tengok ni. terus dia pergi depan dan dia berjaya menghasilkan gol. Tak ada orang marking sebab dia tak berada dalam zon. Dia datang daripada luar zon, masuk ke dalam kotak penalti. Gol yang kedua adalah boleh kata hasil daripada individual brilliance lah. Daripada Mamat Rana tu jadilah 2-0. Dan aku ingatkan game habis dengan 2-0. Tapi dekat hujung-hujung tu mereka gol lagi sebiji hasil daripada counter attack. So game berkesudahan dengan 3-0. Hasil daripada game ni telah meletakkan Indonesia di tempat kedua dan berpeluang cerahlah untuk layak ke pusingan seterusnya. Sebab apa? Diorang akan lawan Filipin juga nanti. Dan Vietnam diorang dah menang dua-dua game. So memang seharusnya selayaknya mereka akan dapat tempat kedua. Tapi Indonesia menang besar 3-0 ya lawan Vietnam. Alhamdulillah. Ya, Francis, you sendiri tengok. Ini di Malaysia ni. Abang kau ke? Kenal lah. Okey. Ada skill level lebih kurang. Tapi kita macam tak ada idea. Because for the whole game. Oh, apa betul kita betul. buat? Kita pass ke winger and we cross. Keeper Oman Tidak ada idea. Just take the cross and that's it. That's their job. We don't really give them any tak bahaya sangat tau kita punya attack. Kita tak ada idea. Skill ada. Skill ada, idea tidak ada. Datang setiap game Malaysia tak pernah miss lagi. Wah, ini tegang. Tapi bang, kita kalah dengan pasukan tangga ke-80 bang. Adakah something yang perlu dikecewakan? Kecewa lah sebab macam tak ada semangat nak main lah. At least bagi fight sikit untuk lawan. Tapi tadi kita tengok macam tak ada semangat nak main. Agak kecewa lah. Tengok kekecewaan penyokong timnas Malaysia. Penalty bah. Betul cantik kok. Kesedihan Malaysia atas kalah 2 kali lawan Oman membuat warganya ingin seperti Indonesia, yaitu menaturalisasi mixed blood atau keturunan yang bermain di Liga Eropa. Selama ini Malaysia menggunakan pemain naturalisasi asing dan keturunan yang bermain di Liga ASEAN. Netizen Indonesia pun turut berkomentar, Malaysia ngikutin Indonesia nih. Dan kita tahu seperti pelatih sama-sama Korea. Betul. Dan sekarang mau pemain keturunan di Eropa Idea juga tu yang sama perlu tu. seperti Indonesia. Tapi untuk Malaysia cara itu memerlukan waktu dan tidak cepat. Bagaimana pendapat kalian? Oh, jadi bermakna di sini apa yang perlu dipelajari daripada pasukan timnas Indonesia kerana dia punya dasar. Kedua-dua pelatih timnas Indonesia dan Malaysia ini kedua-dua asal daripada Korea Selatan dan mereka kalau tidak silap mereka satu macam pernah berjuang bersama-sama lah, Coach Sintayong dengan Kim Pan-gon. Kedua-dua ni memang bersahabat dan dari segi idea di situ nampak ada sedikit perbezaan ya, kerana kalau di Indonesia saya lihat Coach Sintayong dia membentuk pasukan timnas Indonesia itu dari segi memanggil ataupun mencari pemain-pemain berketurunan untuk masuk dalam timnas Indonesia untuk memperkuatkan timnas Indonesia itu. Jadi yang baiknya pada Indonesia ni kerana untuk pemain keturunan itu tidak sukar untuk diperolehi kerana Indonesia negara besar, jumlah penduduk hampir 300 juta jiwa. Jadi sudah pastinya
ramai pemain keturunan di luar negara sana. Jadi pemain-pemain keturunan ini juga mereka bermain di liga-liga super ya, liga-liga yang besar, liga-liga yang hebat, dan itu salah satu kredit untuk pasukan timnas Indonesia. Dan sekiranya di Malaysia masih lagi menggunakan pemain naturalisasi yang tidak mempunyai keturunan darah, dan itu salah satu cabaran lah yang harus ditempuhi kerana jumlah penduduk di Malaysia ni baru hampir 30 juta jiwa ya. Jadi itu yang perlu diambil memikirkan cara bagaimana untuk memperkuatkan pasukan timnas Malaysia. Jadi apabila melihat apa yang diserapkan terhadap timnas Indonesia, pemain-pemain berketurunan ini, Sintayong dapat membentuk dalam tempo yang singkat ya. Saya lihat ada 2-3 orang pemain yang baru main bersama-sama dengan timnas Indonesia. Mereka sudah dapat serasi dalam tempo yang singkat. Jadi itu menjadi satu kekuatan pasukan timnas Indonesia, dan semua pemain-pemain dalam timnas Indonesia itu mereka tahu peranan mereka, posisi mereka, dan juga apa tindakan mereka dalam ketika berlawan dengan tim-tim yang lain. Dan satu perkara lagi dari segi idea itu ya, yang disentuh tadi berkaitan dengan idea, kerana bila melihat komen-komen daripada Malaysia, permainan cantik tetapi idea itu kurang. Jadi mungkin perkara ini boleh dilihat juga di timnas Indonesia, bagaimana strategi dan juga bagaimana skema yang dilakukan oleh Coach Sintayong untuk memperkuatkan pasukan timnas Indonesia. Dan memang telah terbukti dengan skema dan juga apa yang dipraktikkan di lapangan ataupun di padang, dapat dilihat tentang kombinasi pemain-pemain timnas Indonesia itu menjadikan satu pasukan yang kuat. Dan inilah salah satu cabaran yang perlu dihadapi oleh pasukan timnas Malaysia. Jadi sekiranya dikatakan di sini bagaimana kita bersaing dengan Indonesia, saya rasa perlu juga mengambil satu perkara yang boleh dijadikan contoh ya, bagaimana timnas Indonesia melakukan satu bentuk kumpulan ataupun tim yang kuat. Dan ini juga salah satunya berpunca juga daripada sokongan-dokongan daripada Ketua Umum PSSI ya, dan juga pemimpin kepala negara sendiri turun ya, Pak Jokowi, menyaksikan perlawanan menentang Vietnam baru-baru ini. Dan juga sokongan di kalangan rakyat Indonesia itu memang tidak dinafikan. Sebanyak berapa ya, hampir 80% daripada jumlah penduduk Indonesia itu adalah penggemar sepak bola. Jadi dengan kekuatan-kekuatan itulah menjadi salah satu suntikan semangat kepada pasukan timnas Indonesia, sehingga hari ini sudah terlihat, sudah nyata dan kelihatan bahwa pasukan timnas Indonesia merupakan satu pasukan yang menjadi perhatian ya oleh banyak negara. Dan ini memang berbaloi sekiranya apabila pasukan timnas Indonesia memperolehi banyak kejayaan-kejayaan dalam sepak bola. Karena yalah, bayangkan kalau mereka tidak bersungguh-sungguh, sudah pastinya mengecewakan begitu ramai penyokong-penyokong untuk timnas Indonesia, sebab dia punya jumlah penduduk tuh hampir 300 juta jiwa, dan penggemar sepak bola itu 78%. Bayangkan. Jadi inilah satu kekuatan yang terdapat pada timnas Indonesia. So itulah kemenangan Indonesia ini sebenarnya mungkin akan panjang diperbicarakan ya, sehinggalah sampai ke Piala Dunia 2026. Jadi kita doakan sama-sama, sama ada Malaysia dan Indonesia, moga Malaysia juga dapat juga ke putaran yang seterusnya ya. Dan di sini Indonesia sudah pasti layak ke putaran seterusnya untuk menentang Iraq dan juga Filipina kalau tidak silap. Jadi apapun, info ini amat bermanfaat, dan kita jadikanlah sepak bola ini merupakan satu elemen yang dapat merapatkan lagi hubungan antara Malaysia dan Indonesia, biar sama-sama kita
belajar antara satu sama lain. Mana yang baik itu dicontohi, mana yang tidak baik itu ditinggalkan. Jadi itu saja untuk kali ini. Selamatlah ke atas pasukan Timnas Indonesia dan semoga pasukan Timnas Indonesia dapat melakukan yang terbaik lagi untuk perlawanan-perlawanan di masa akan datang. Jadi sampai di sini saja untuk reaksi saya. Kita bertemu lagi di video akan datang. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.